Oke okay guys, assalamualaikum dan selamat malam. Hari ini aku nak review satu road aku baru ambil ya. Road ni road boleh kata viral lah sekejap. Sekarang ni road Seahawk Lexus Light. Ni spek dia. Lepas tu ni aku ambil BC panjang 66 action UL poundage 26 UL ultra light. So dah ambil rod ni, saya tengok sini ada kok, so aku nak terus kok seal. Nak bagi dia tak cepat kotor. Nak bagi dia tak licin sangat. Yang satu dia kalau letak cock seal ni, dia tak resap air. So, rod tak adalah jadi berat. Okay guys, nak try. Nak start seal. Mula-mula sekali, kena tiap dululah benda ni. Tiap sini supaya nak tak nak bagi dia kena dekat tapak nak letak reel. So tiap keliling. Gunakan tiap klut ni, tiap masking tiap. So, di atas bawah ni supaya dia tak kena dekat road. Tip keliling. Okay. So dah boleh start seal. Benda ni kot sini aku dah beli lama dah kan. So dia dalam keras sikit. Kalau tidak dia macam cecair. Agak cair lah. So ni dah lama. So dah pernah pakai juga sebelum ni. Dia jadi macam tak cair sangat lah. Tapi boleh guna lagi. So kat sini aku pakai macam tisu. Tisu ni keras sikit. So aku mula sekarang. So aku celik je. Jelit sikit. Pakai span pun boleh. Pakai tisu kasar sikit boleh. Jelit sikit. Sapu je. Tak banyak sikit. Jelit. Selek je. Sapu bagi rata. Warna dia macam dah gelap sikit. Nampak tak? Jelas. So boleh select. Tak sikit lagi select. Okay. Sekejap je. Sapu-sapu. Siap. Tunggu dia kering. Boleh guna. Sangat senang menggunakan cock seal. Tak agak gelap sikit. Okay guys, so tunggu dia kering. Lepas kering dah boleh buka.
dia punya tip ni boleh terus guna. Bila dah guna, memang dia akan, warna dia akan jadi gelap sikit. So satu dia tak cepat kotor, satu air dia tak meresap. Kalau kena air kan, tekas-kas kena air, dia air dia memang tak meresap sangat lah. So rok tak jadi berat. Itu salah satu kelebihan koksin. Tak cepat kotor, air tak meresap, dia tak licin sangat. Aku rasa tu je lah video kali ni. Thank you guys support aku sebelum ni. Lama ke tak buat video. Aduh, besok, besok try road ni. Apa aku review, tengok, tengok banding tu okey tak. Road Seahawk, Seahawk Flexis Lite second edition. Sebelum ni Flexis je, sekarang ni Flexis Lite second edition. Okay guys, assalamualaikum. Selamat malam. Bye.